sama ke tak sama? Ada McDonald. McDonald. Mak kena back dululah kot. McDonald. Eh, Iman dah sampai. Eh. Tadi apa nampak Iman? Dah mati dekat tepi jalan. Tempat lain. Dah, kakak dekat tempat lain dah. Siapa boleh susah sampai kat kakak? Situ susah kakak. Kakak tempat. Tunggu. Cepatlah. Ya, kat situ. Cepat sikit. Kakak tengah tunggu. Oh, aku lagi istri dah cik. Takpelah akak cari korang. Korang tunggu je kat tempat korang tu. Tinggal. Korang cakap kalau korang kat sini. Ada kat sana. Papa. Mamai. Cepat. Ini cari. Mama kena mati dulu baru kakak tahu. Mamai. Mamai, dengar sini. Ya. Kenapa kau tinggi? Ha? Kenapa kau tinggi? Lemo. Sekejap agak cakap. Kenapa kau tinggi? Sebab apa dekat tempat baju tu apa sekali. Sana sekali. Lepas tu, apa dapat untuk tinggi, apa pergi ke tempat tinggi tu. Boleh, dah jom. Eh, sabarlah Mamat. Kita tunggu Iman dulu. Ya, Mamat macam ni. Sekejap, akan tunggu Iman kat sini. Mamat tunggu Iman. Eh, Mamat. Mamat, kau mana? Janganlah, Mamat. Kau duduk sini. Kau jaga Iman. Akan jaga Iman. Dia ke atas. Mamat dah keluar ke? Ke mati? Belum mati. Berdua. Dah mati. Ha? Ni tak selamat. Ni tak selamat. Ni tak selamat. Aku kena cari jalan exit. Tapi tak ada jalan exit. Dia tak dapat lari ke? Korang nampak kakak? Ni. Okey dah cepat sini ikut kakak. Kita tutup, kita tutup. Jom Mamat. Apa nak ni? Mamat. Kakak dekat mana? Jom. Jangan hilang akal. Mamat sini. Kau. Mana kau? Kakak, duduk dalam sini dulu. Apa? Nak tengok. Cepat.
sini pun dia boleh masuk lah walau apa pun. Jangan dekat tepi pintu. Cina. Okey dah, duduk je kat atas tu. Pergi Iman, teman abang. Mereka akan cari Iman. Thank you.
No, apa?
Dah, tunggu sini. Kalau ada apa-apa, ikut kakak. Ada masalah. Kita kena lari, Iman. Pergi luar sekarang. Iman, cepat sini. Ni kakak. Iman. Iman, cepat ikut kakak. Kat luar. Okey, dah jom ikut kakak. Abang mati. Sekarang. Abang mati. Guna speed lah. Dah lah. Okey, dah jom. Terus je, straight je. Ini ramai. Mantap. Main. Cepat. Terkejut akak. Akak ingat kan kena ban. Ya, Iman pun tak mati. Iman? Baru Iman tak mati. Tunggu situ. Akak tahu kat mana. Umi, Iman dekat shopping mod. Mod kan? No! Lepas tu Iman dah mati lagi. Eh, Iman no, no, kat kereta tu lagi. Oh, kat kereta tu lagi. Okey, tunggu. Tunggu. Kakak okey je tak? Mati-mati tu. No! Mati. Kau main dah. Mati. Main! Ke belakang! Korang kat mana? Iman, dekat tepi. Korang sini. Tunggu je. Tutup abang. Ya. Ada buka. Oh, tak payah. Mana ni? Tak ada pintu pun. Thank you.
apa tu? Mana kak tahu? Eh, Mamat mana? Jom. Mana? Pintu biru. Cepat putih tak dapat. Ini siapa suruh kau main-main? Mama, kau rasa macam glitch.